ramai yang provok saya untuk mencari jalan lain. Itu tidak bangkit. Kerana ini kita, saya dah sebutkan tentang Islam adalah parti Islam, dan saya istiqamah dengan perjuangan PAS, dan saya sabar dengan apa yang berlaku, dan belum masa untuk saya respon terhadap apa yang berlaku. Apa yang berlaku ialah isu dalam parti yang perlu diselesaikan dengan cara parti, dan biarlah kepimpinan menguruskan apa yang berlaku. Tapi saya akan bercakap secara umum tentang akhlak Islam, tentang dasar perjuangan, tentang idea-idea umum yang telah diperjuangkan oleh parti. Sebagai contoh, yang selalu saya perjuangkan ialah kesatuan umat. Itu merupakan pendekatan dan dasar semasa parti.